Kerajaan akan beri elaun khas kepada semua petugas yang terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat SAR gempa bumi di Turki. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata insentif itu sebagai menghargai penat lelah dan pengorbanan anggota SAR daripada pelbagai agensi. Ketua Audit Negara Datuk Seri Nik Azman Nik Abdul Majid memberitahu berlaku pembaziran RM799 juta ringgit bagi pembinaan terowong, jambatan dan terminal monorail di Putrajaya tetapi tidak digunakan. Kerajaan berpendirian untuk tidak lagi membenarkan pengeluaran KWSP kerana caruman ahli untuk bekalan hari tua terlalu sedikit. Timbalan Menteri Kewangan 1 Datuk Seri Ahmad Maslan berkata seramai 8.1 juta ahli telah mengeluarkan RM145 bilion simpanan mereka ketika berdepan tekanan ekonomi akibat COVID-19.